Adakah gua akan dapat pos? Alah, bukan. Where's the fun in playing fair? Tak nak jadi korban pertama. Okey. Let's go. Oi. Faiz, go, vote me. Faiz, awak apa? Awak engineer ke doktor? Nah, jangan mengaku. Sebab sahabat apakah ini? Dasar Faiz. Adakah saya akan dapat impos? Dengarkanlah. Aku beritahu tahu. Siapa bunuh best friend saya, ha? Siapa? Purple. Aku dah cakap, bukan aku, cok. Baik. Faiz.